Assalamualaikum, hai Jamal MA di sini. Kali ini kita berjumpa lagi di video yang sekian kalinya nih. Jadi kali ini saya akan bercakap tentang engine R18 pula kan. Engine R series lah kan. Sebelum ini saya cerita tentang K series. Oke, sambil menonton jangan lupa subscribe channel Jamal MA kan supaya kita lebih bersemangat lah buat video kan. Oke, R18 nih R series lah kan, R series. R18 diguna dalam Honda FB1 dan FB1. R20 digunakan dalam Civic FB2 dan ada juga Honda Accord yang pakai engine ni kan. Dan mungkin lah kan ramailah pengguna-pengguna FD1 kan, yang pengguna-pengguna R series ni lah yang agak mungkin berkecil hati lah kan dengan kita pengguna-pengguna FD2 ni kan, FD2R lah kan. Yalah, sebab orang ni konon-kononnya engine tidak kuat kan. Tapi anda jangan silap kan, R18 pun salah satu engine yang powerful juga. Sejarah Honda dengan engine single cam ni bukan baru kan. Sebelum ni kita pernah tengok juga engine D16 kan, memang antara engine yang menjadi pujaan juga dulu kan, engine D. Jadi apa yang saya boleh kongsikan di sini adalah R20 dan R18 ini sebenarnya tidak banyak beza. Bahkan base untuk R20 itu adalah R18 sendiri. Dan perbezaan dia cuma ada dua, perbezaan yang ketara lah. Pertama, size stroke. Size bow sama, oke? Size bow 81 R18, size bow R20 pun 81. Tapi size stroke, oke, R18 ni 87.3 mm dan stroke R20 ni 96.1. Oke, agak panjang lah kan dia punya stroke tu kan. So kalau dikatakan info-info yang pernah saya cari ni kan, kalau mau jadikan R18 tu bersesaran 2.0 kan, kita cuma perlu ambil crankshaft R20 masukkan ke R18. Jadi kita dapat R18 bersesaran 2.0. Jadi engine anda sudah jadi R20 kan. Satu lagi kelebihan dia, R18 ni dia tiada balancer shaft. Kalau R20 dia ada balancer shaft dan ini akan menyekat anda untuk mendapat lebih horsepower. Dan K20Z pun dia ada benda ni, balancer shaft kan. Berbanding dengan K20A, dia tiada balancer shaft. Jadi inilah sebenarnya yang kekangan utama kenapa K20Z tidak dapat ditala dengan Maxima kan. Dia tidak boleh mencapai kuasa Maxima sebab ada balancer shaft. Balancer shaft ni tujuan dia untuk mengurangkan getaran engine. Jadi untuk kenderaan mewah dia memang sesuai lah dipasangkan sebab benda ni akan menyebabkan pengguna dia, pemandu dia berasa agak selesa sebab kurang getaran daripada engine. So anda boleh gunakan crankshaft R18, R20 masuk ke R18, kemudian anda akan dapat size stroke yang baru. Dan sekiranya anda ingin perbesarkan bow, mungkin anda boleh gunakan piston K20 kan, 86. Kena korek sikit lah kan. Tidak tahulah macam mana keadaan dia kan. Sebab dan benda ni bukan mudah lah kan. Untuk engine-engine yang aluminium dan semi closed deck benda ni bukan senang kan. Sebab bila kita bow tu, mungkin kita akan hilangkan keseluruhan dinding tu dan kita masukkan sleeve baru ataupun dipanggil proses re-sleeve engine. Okay, selain tu mungkin kita boleh gunakan camshaft yang lebih tinggi. Saya tengok ada aftermarket product yang jual camshaft second stage untuk R18 kan. Kemudian cam chain. Cam chain kalau K20, K24, K20 lah kan, khusus untuk K20 memang ada saya tengok di website produk aftermarket kan. Tapi mungkin boleh pakai untuk K24 juga.
Dan mungkin R18 pun boleh gunakan cam tu kan. Manalah tahu kan, kena R&D sendirilah. Dan throttle body. Throttle body saya ada tengok di video di YouTube kan. Dia orang ubah throttle body R18 kepada J37. Saya tidak pastilah macam mana sebab connecting harness untuk R18 throttle body dia agak kecil. Dia agak panjang. Dan R18 dan K37 connecting harness tu dia agak pendek kan, serupa dengan K20 lah kan, agak pendek sedikit. Jadi mungkin bila dia panjang tu dia banyak pin lah kan. Itulah beza dia, kena R&D sendirilah. Dan satu yang anda perlu tahu juga, throttle body R18 ni dia bekerja bersama-sama dengan VTEC sistem R18, tidak seperti K-series kan. Sebab R18 ni tujuan dia lebih kepada penjimatan. Lagipun dia bekerja, dia macam songsang lah. VTEC R18 dengan K-series ni dia songsang. Kalau VTEC K-series dia akan berkendali selepas kita mencapai RPM tertentu seperti 5000 ke 6000 kan, VTEC baru on. Tetapi R-series dia terbalik kan. Dia sebaik saja kita start engine, VTEC sudah hidup. Dan bila kita mencecah RPM mungkin 2000 ke 3000 begitu kan, barulah VTEC dia ni mati. Dan engine tu akan menunjukkan sifatnya yang sebenar. Macam tu. So, kena R&D sendirilah kan macam mana modified throttle body R18 ni kan. Kemudian anda boleh gunakan injektor yang lebih besar kan. Mungkin 410 kah? Adakah 410 cc? Bolehlah cari kan kalau ada. Turbo, ya. Semestinya turbo. Kan? Engine ni sesuai untuk dipasang dengan turbo. Ada juga yang pasang supercharger, tapi kalau kita tengok kedudukan dia dalam engine bay itu, dia memang tidak sesuai lah supercharger, sempit kan. Kemudian yalah, kalau anda tengok video saya sebelum ni, saya cerita tentang bentuk silinder engine, mungkin anda faham lah kan kenapa engine ni sesuai menggunakan turbo. Kan? Kalau anda kekal menggunakan NA, header 41 sesuai untuk engine ni. Sebelum ni pun saya ada cerita juga tentang header, anda boleh tonton video saya sebelum ni tentang header. Dan satu benda juga yang anda perlu tahu, compression ratio R18 lebih tinggi ataupun lebih baik daripada K20Z. Compression ratio untuk R-series ni, R18 ni 10.5:1 kan? Sementara K20Z2 yang digunakan dalam Honda Civic FD2, compression dia 9.8:1. Jadi R18 compression ratio dia memang agak bagus lah berbanding K20 kan. Jadi anda dapat bayangkan di sini kan, yang engine ni memang hebat kan, walaupun dia single cam. Lagipun single cam ni kita tidak boleh anggap dia bukan race spec kan, mentang-mentang dia single cam kan. Disebabkan dia single cam ni kan, kerja dia untuk mendapatkan lebih horsepower tu sebenarnya lagi mudah, sebab dia cuma ada satu beban di atas kan berbanding dengan twin cam. Okay, dari segi kuasa, K20Z2 ni dia boleh menghasilkan 153 horsepower pada 6.800 RPM kan. Dan R20 boleh menghasilkan sehingga 147 horsepower ataupun 150 PS kan. So, jika anda transfer kuasa ni ke R18 dengan hanya memindahkan ataupun menggunakan crankshaft R20, anda boleh dapat kuasa ni di engine R18 anda kan. Mungkin anda merasakan kuasa ni belum cukup powerful lah kan untuk FD1. Tapi perlu kita ingat dimensi FD1 ni agak kecil berbanding FD2 dan FD2R. Kemudian berat engine R18 lebih ringan kan berbanding K20Z. Itu sebab semua Honda Civic FD2 nampak sengit kan di sebelah pemandu, sebab engine-nya ni
adalah engine K series yang paling berat yang pernah dihasilkan dalam keluarga K series. Itu sajalah perkongsian saya untuk kali ini kan tentang R18 ya. Semoga Anda berpuas hati lah kan, kalau ada terkurang info tu ataupun teguran bolehlah komen di ruang komen di bawah kan. Oke, semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum, jangan lupa subscribe. Bye bye.